Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadari wa yasirli amri. Wa halul uqdatan min lisani yafqaw qawli. Terima kasih yang berusaha naib timbalan pengurusi tetap. Yang terus patuh kepada tetapan masanya. Dan saya minta izin selaku negeri PRN untuk lebihkan masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kerajaan Perpaduan, salam Kerajaan Madani, salam AMNO sebuah perjuangan demi agama, bangsa dan negara. Yang saya hormati Ketua Pergerakan Puteri AMNO Malaysia, yang berbahagia Datuk Nurul Amal binti Datuk Mama Fauzi Comel molek orang Kelate. Yang berusaha Puan Siti Sakhleha binti Nordin Naib Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia Manih orang peroleh ha, Dia kena ada belakang eh Barisan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Malaysia Barisan Esko Pergerakan Puteri UMNO Malaysia Yang saya kasihi kekanda saya Yang Mulia Angku Juliani binti Engku Mohta Kak Ju, Ketua Pergerakan Puteri UMNO Negeri Kelate Barisan Ketua-Ketua Puteri UMNO bahagian-bahagian Biro-biro politik, puteri, eh, bahagian-bahagian para perwakilan, rakan-rakan seperjuangan, seterusnya adik-adik mahasiswi yang saya kasihi sekalian. Ingat slogan kita, perkasa putri pemangkin perubahan. <tik> Alhamdulillah, syukur cukup saya lafazkan di atas kepercayaan untuk saya menggalas tanggungjawab untuk membahaskan usul bagi negeri Kelantan. Saya Wan Shaliana binti Wan Zain, naib Ketua Pergerakan Puteri Amno Negeri Kelantan, merangkap Ketua Amno Ketua Pergerakan Puteri Amno bahagian Jeli. Pada tahun 2018, saya pernah di pentas ini mewakili seluruh suara mahasiswa Malaysia menggesa kerajaan mengembalikan keistimewaan kami selepas kejatuhan kerajaan Barisan Nasional. Namun hari ini saya kembali mewakili suara-suara pemimpin muda UMNO Negeri Kelantan untuk saya memperjuangkan nasib-nasib rakyat Kelantan yang terus tertindas oleh kerajaan PAS di memerintah 33 tahun. Usul yang saya akan bawa pada hari ini adalah berkaitan dengan politik. Ore okay, klate cerdik panda. Come molek tak boleh nak sangka. Pas hanya tahu bertikai. Kerajaan pas ternyata gagal. Para perwakilan sekalian. Politik di negeri Kelantan sangat-sangat special dengan izin di mana situasi politiknya berbeza dengan negeri lain. Jika di Selangor PAS adalah sebuah parti tetapi berbeza di Kelantan seolah-olah seperti agama. Undi PAS mendapat tiket ke syurga. Rakyat Kelantan didoktrinkan dengan politik kebencian sehingga mereka boleh menyatakan bahawa lawan PAS adalah lawan kepada Islam. Lawan PAS adalah lawan kepada jemaah Islam. Ya Allah, sungguh terpesong akidah mereka. Hari ini 33 tahun pemerintahan PAS di Kelantan Sepatutnya banyak perubahan yang mesti dan boleh dilakukan di Kelantan Dengan slogan yang mereka bawa membangun bersama Islam Persoalannya apa yang PAS bangunkan PAS hanya mampu bangunkan bangunan dengan sampah yang tidak terurus Bangunkan graf masalah rakyat. Bangunkan data peluang kerja yang sememangnya tiada pun untuk orang muda. Bangunkan statistik masalah sosial di negeri Kelantan. Dan bangunkan kebencian dan eksmisasi umat Islam. Para perwakilan dan kanda-kanda saya sekalian. Rakyat Kelantan sudah muak dengan alasan dan penipuan yang pas gunakan sepanjang pemerintahan di Kelantan. Saban hari rakyat berdepan dengan masalah hidup yang tidak mampu diselesaikan dengan tuntas. Bahkan mereka seringkali menggunakan alasan tiada peruntukan di anak tirikan sedangkan peruntukan disalurkan kepada kerajaan negeri. Namun mereka menapikan benda ini di hadapan penyokong-penyokong mereka. Nawa ganau, adik aku. Ogle bui untuk Nyogi beli ketchup cedih. Ini jelas ya tuan-tuan puan, puan. Sikap sombong dengan penuh adu domba akhirnya tidak boleh ditutup lagi. Pembongkaran demi pembongkaran telah menampakkan pas sebenarnya berbohong dengan rakyat Kelantan. Mana tidaknya mereka kata tiada duit tetapi esko diberikan bonus sebanyak RM50,000 seorang. Jika di Kelantan mempunyai 14, 14 orang esko dikali dengan RM50,000 maka keluarkah anggaran RM700,000 ringgit Malaysia telah dibelanjakan untuk esko. Sedangkan rakyat ada rumah tak ada lata. Esko senang lenang dengan duit bonus. Semata-mata menutup segala perbohongan mereka. Jika mereka meletakkan rakyat adalah keulat keutamaan, mereka tidak sakan membahagikan harta rakyat ke poket sendiri. Betul ke tak? <tuk> Itu tidak dikira dengan anak syarikat dan agensi kerajaan di saat rakyat menanti bekalan air di musim perayaan, ahli lembaga pengarah pula mendapat bonus hari raya. Sepuluh ribu seorang atas alasan ringankan beban. Ringankan beban pengarah. Apa beban yang pengarah tanggung melainkan beban yang ditanggung oleh rakyat Kelantan? Mungkinlah saya rasa dia menanggung beban yang berat Membayar ansuran kereta Mercedes dan juga eh, apa rotek jalan kereta maklumlah kuasa, kuasa besar Mercedes ni saya pun naik Saga saja syarikat air dapat untung boleh bonus buat raya sewa meter rakyat tanggung buka baik keluar bunyi saja para buah kilan sekalian politik pas menunggang agama untuk kepentingan parti semata-mata. Menjadikan agama sebagai tunggangan bagi menghalalkan yang haram. Rasuah boleh dijadikan sedekah, tipu boleh dijadikan masalah ummah. Mereka tunggang deri rapat ke telinga terik ni adik kakak. Dia kerajaan PAS dengan izin jika tak mampu nak urus takbir kerajaan, serahlah kepada kerajaan perpaduan. Kestabilan dan kemakmuran. Kestabilan politik merangkumi segalanya. Bukan mene pilih raya, tunggu bonus hari raya, air tak dok pilih bomba jadi mangsa. Okey, untuk pengetahuan semua, isu bekalan air ini bermula dari tahun 1990 lagi. Masa ni saya tak ada tak ada dalam benih lagi. Selepas PAS diberi mandat oleh rakyat untuk mengambil alih pentadbiran negeri daripada Perisai Nasional sehingga ke hari ini belum ada titik noktah yang jelas. Jika titik noktah ini belum lagi jelas, apa kata rakyat serah mandat kepada kerajaan perpaduan untuk menoktahkan masalah ini dari terus berterusan. Timbalan Menteri Kelantan, Datuk Muhammad Amar Abdullah Bunyi Sedoheh. Pada sidang don yang lalu, dia telah menjelaskan isu air bukan kegagalan. Sebaliknya berkait dengan masalah perlaksanaan. Tegas beliau, masalah berpunca daripada kekangan keuangan yang mereka guna bagi bonus tu yang berlaku sejak tahun 1990 lagi. Ini bukan saya yang kata, tetapi ni ama yang kata. Kelemahan tak urus AKSB menjadi salah satu punca yang membawa kepada masalah bekalan air bersih gagal diselesaikan. Perkara ini diakui oleh Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Taman semasa menjadi Menteri Alam Sekitar dan Air dalam jawapan bertulis kepada Dewan Rakyat. Ini juga bukan Wan Syaliana yang kata tetapi Timbalan Presiden PAS yang kata. Alen semula jadi hak nila tu hak cipta Mari kita perhati di dalam hutai rimba Celoh batu air berlari jenis macam air mata Air terjung sangat tinggi sejuk dinginnya udara Tapi buke di Kelate lah air jernih gini. Hak Kelate ada air tebeng tanpa milo. Pakai buka di pala paik rumah masing-masing. Putri Kelate, kita kerja habis-habisan. Tawan semula muda dan mudi. Tampilkan segala kelebihan biar pengundi terbuka hati. Para perwakilan sekalian. Kestabilan politik sangat-sangat penting untuk merangkumi segala perkara dan tabi urus negara mahupun negeri. Jika politik tidak terurus, macam mana nak urus takbir negeri? Bukan hanya pandai menabur janji bila tiba pilihan raya. Rakyat Kelantan majoritinya mencari rezeki di negeri yang ditakbir oleh parti-parti di bawah kerajaan perpaduan. Banyak peluang kerja di Kelantan, tapi rakyat suka merantau. Ini pun ayat daripada Niama. Semasa program dialog kemakmuran ekonomi pembangunan Kelantan di Kota Baru pada 27 Julai 2022. Sedangkan sebaliknya rakyat Kelantan keluar merantau ke negeri orang termasuklah saya. Tinggalkan anak, tinggalkan isteri demi mencari wang tampungan keperluan harian. Tetapi ketotokan pengikut-pengikut PAS ini tidak memandang perkara ini secara celik hati. Mereka hanya tahu menyalahkan kerajaan perpaduan, kerajaan persekutuan. Peruntukan disekat, dianak tirikan. Kes dianak tirikan ni saya nak tanya, mereka kata pada sejak PM keempat lagi. Hey, saya nak tanya mereka, siapa PM keempat? Sekarang elok bersama dengan plot masih Melayu kolong, kononnya. Adakah sudah suci gelaran Kelantan di anak tirikan sejak PM keempat? Politik retorik yang dimainkan oleh PAS ini sudah menjadi darah daging buat mereka. Para perwakilan sekalian, parti PAS tidak bersalah dan tidak bermasalah. Namun pemimpin mereka yang zalim dan menindas alih-alih Islam yang digunakan seolah-olah parti lain tidak Islam. Macam mereka sahaja terpalinglah Islam. Ini realiti yang berlaku di negeri Kelantan. Jika benar Islam itu dijadikan panduan utama dalam tabik urus kerajaan negeri, macam mana timbul isu pembalakan isu tanah diserahkan kepada bukan rakyat Kelantan dengan mudah masalah peparitan yang tidak terurus sampah jangan ceritalah masya-Allah sangat saya nak cerita okey presiden persatuan penyelidikan air dan tenaga Malaysia WER SPR Pakaran mendakwa kabar berita dari negeri Kelantan yang semakin kehilangan hutan-hutan daranya tidaklah memeranjatkan. Bahkan kata beliau banjir-banjir besar akan berlaku di Kelantan dikaitkan dengan kuasa Tuhan. Sebenarnya adalah disebabkan oleh kerakusan manusia itu sendiri. Sains juga telah membuktikan bahawa kerajaan negeri Kelantan gagal melindungi khazanah alam. Dan dalam dekad-dekad yang akan datang, kemungkinan besar Kelantan akan mengalami banjir dan bah besar disebabkan oleh kekurangan air mentah, penurunan aras air bawah tanah dan pencerobohan air laut ke kawasan air mentah akibat pengekstrakan air di bawah tanah. Ini yang berlaku disebabkan oleh boring air Mereka kata tak ada air boleh boring Inilah akibatnya bila kita menggunakan sistem boring Itulah saya nak kata PAS gagal Para perwakilan sekalian Hari ini penyokong-penyokong PAS menggunakan perkataan UMDAP Ada dapat siapa menerima komen-komen UMDAP Di uh, posting kita Tok TikTok, Facebook ataupun di lain-lain platform. Saya nak tanya mereka. Dahulu mereka bersama dengan DAP. Adakah dahulu DAP suci dan kini tidak suci lagi? Pemimpin PAS ini boleh dikategorikan sebagai habis madu sebah dibuang. Kalau betul mereka memimpin berlandaskan Al-Quran dan Sunnah Bukan dengan cara meniupkan api perpecahan di dalam diri umat Islam. Tambah lagi kita Malaysia yang mempunyai masyarakat majmuk dan berbilang kaum. Bolehkah kalau saya kata pemimpin PAS ini kaki hasut? Bolehkah? Dan mereka juga adalah punca perpecahan perpaduan Melayu di Malaysia ini. ...pembahas, sila buat penggulungan. Sikit lagi. Dalam Al-Quran Surah An-Nisa... ...ayat 167 sehingga 169... ...telah menjelaskan berkaitan... ...dengan orang-orang yang kafir. A'udzubillahimina syaitanirrojim... ...bismillahirrahmanirrahim. Innal-ladhina kafaru... ...wasaddu ansabilillahi... ...qad kaladallu dhalalam ba'idah... انَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَظَلَمُوا لَمْ يَكُنِ اللَّهُ لِيَغْفِرَ لَهُمْ وَلَا لِيَهْدِيَهُمْ طَرِيقًا إِلَّا طَرِيقَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا مَقْصُودُهُ Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan menghalang-halangi orang lain dari jalan Allah benar-benar telah sesat sejauh-jauhnya. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan melakukan kezaliman, Allah tidak akan mengampuni mereka dan tidak pula akan menunjukkan kepada mereka jalan yang lurus kecuali ke jalan neraka jahanam. Mereka kekal di dalam selama-lamanya dan hal itu sangat mudah bagi mereka. Seraqallahul Azim. Adakah orang-orang kafir di Malaysia menghalang kita melaksanakan ibadah kepada Allah? Negara kita ada undang-undang, bukannya undang-undang PAS senang-senang menerakakan orang. Macam dia yang terpaling Islam. Sekali lagi saya jelaskan kepada pemimpin-pemimpin PAS dan penyokong-penyokong PAS ke bawah duli yang maha mulia. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Yaakutuddin Al-Mustafa Billah, Shah ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah adalah ketua agama Islam iaitu agama persekutuan Malaysia yang telah termaktuk di dalam perlembagaan negara kita. Sudah sudahlah menghasut rakyat dengan menyatakan Islam akan tergadai apabila di bawah kerajaan perpaduan dia ingat senang-senang ke kita nak gubal undang-undang masa sangat mencumbu diri saya, timbalan pengusi tetap pun dah dua kali tekan locengnya, saya terpaksa mengundurkan diri saya menyeru rakan-rakan seperjuangan untuk sama-sama bantu kami, negeri yang akan menempuhi PRN tak lama lagi, jika tak boleh nak bantu tenaga, bantulah mental, berilah kami semangat boleh kata perjuangan UMNO di, di negeri Kelantan sangat-sangatlah hebat. Kami merupakan pembangkang negeri yang paling lama dalam sejarah. 33 tahun menjadi pejuang abata, agama, bangsa dan tanah air. Janji-janji telah ditabur, hasilnya tak ada sehalus debu. Putri Kelate sedia gempur tawan Kelantan tanpa silu sekian Kelantan mengundur diri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam amno sebuah perjuangan Kelantan kita ubah Kelantan mohon mencarang